kecenderungan yang saya kira tidak sihatlah akhir-akhir ini ialah para pemimpin kita suka sangat mengambil istilah-istilah daripada Indonesia. Sudah tentu hasilannya dengan izin outcome-nya berbeza. Dan kita dapat lihat kan apa yang wujud di Indonesia dengan apa yang wujud di negara kita. Hello Wanderers, kita patut bangga dengan kesuksesan bahasa Indonesia yang semakin dikenal luas di mancanegara, bahkan menjadi salah satu bahasa resmi UNESCO. Dan bagaimana nasib bahasa Melayu Malaysia saat ini? Nah, di sini ada tanggapan dari Profesor Teo Kok Siong yang terbaru. Ia memberikan perspektif tentang status bahasa kebangsaan Malaysia itu. Selama ini bahasa Melayu belum sepenuhnya dihargai dalam aspek ekonomi oleh masyarakat Malaysia. Hal pentingnya bahasa Melayu iaitu bahasa negara kita. Jadi ada seorang ahli parlimen yang memberitahu, maklum balaslah, memberitahu komennya kepada syarahan saya bahawa bahasa Melayu tidak ada nilai ekonomi jika dibandingkan dengan bahasa Cina, apatah lagi dengan bahasa Inggeris. Memang betul, kita akui bahawa bahasa Melayu tidak ada nilai ekonomi setinggi itu. Dan ya kita akui. Tetapi sebagai rakyat kita harus tahu nilai bahasa Melayu itu terletak pada nilai kenegaraan itu. Identiti kita. Ya, ia identiti nasional untuk Malaysia, ia identiti budaya untuk rakyat kita. Jati diri itu. Dan kalau pemimpin, seorang ahli parlimen pun tak ada kesedaran keinsafan itu, bagaimana kita nak harapkan dengan rakyat jelata ini? Jadi saya kira persoalannya kita tidak ada jati diri. Jadi perlu sangat-sangat kita bina balik jati diri ini. Yang entah dahulu ada atau tidak, kita boleh bincang. Tetapi sekarang ini nampaknya tidak ada jati diri. Tapi macam dekat Jepun contohnya, Jepun mereka tetap menggunakan bahasa mereka. Jika kita nak beli produk daripada Jepun, kita pula kena tengok instruction dalam bahasa Jepun. Jadi itu menunjukkan di Jepun bahasa mereka ada nilai ekonomi tu. So soalan saya untuk di Malaysia, bagaimana kita nak pastikan bahasa Melayu tu dijadikan, atau bahasa rasmi negara ni dijadikan sebagai bahasa yang ada nilai ekonomi? Saya kira pertama-tamanya sikap. Kita perlu ubah sikap rakyat kita, dan rakyat kita tak pandang tinggi pun terhadap bahasa Melayu walaupun diangkat sebagai bahasa negara. Setakat inilah di Malaysia, nilai ekonomi pada bahasa Melayu itu ialah grade kepujian, mata pelajaran wajib lulus untuk lulus seluruh peperiksaan SPM itu. Itu sahaja nilai ekonominya, tak ada lebih daripada itu. Jadi kita perlu fikir, ahli-ahli ekonomi kita perlu fikir bagaimana kita nak tambah nilai ekonomi pada bahasa Melayu kita itu. Dan saya kira jauh lebih penting daripada usaha kita menambah nilai ekonomi itu ialah sikap kita. Dan sikap orang Melayu itu sendiri penting, sebab orang Melayu perlu memberi teladan yang baik kepada yang bukan Melayu ini, untuk sama-sama bangga terhadap bahasa Melayu, sayang dan kalau boleh setia. Tapi nampaknya orang Melayu sendiri pun tak ramai, rata-ratanya tak ada kebanggaan pun terhadap bahasa Melayu ni. Dan kita dapat lihat di agensi kerajaan sendiri pun, kementerian-kementerian tertentu untuk hari negara, untuk hari sukan negara di Malaysia ni, sudah lama kita ada program Fit Malaysia. Mengapa perlu diberi nama Inggeris Fit Malaysia? Tak boleh ke diberi nama Melayu, Malaysia Sihat ke, Malaysia Cergas ke? Kecenderungan yang saya kira tidak sihatlah akhir-akhir ini ialah para pemimpin kita suka sangat
mengambil istilah-istilah daripada Indonesia. Prakarsa. Rakyat pun tak tahu apa maknanya. Kalau dalam bahasa Inggeris, inisiatif. Kalau dalam bahasa Melayu, usaha. Mengapa kita perlu pinjam perkataan Indonesia sutradara yang tak ada makna pun bagi kita kan. Sudah lama kita gunakan perkataan pengarah yang begitu senang difahami. Begitu juga dengan mereka yang membentang kertas kerja di seminar kan, kita guna perkataan pemakalah dan juga pembentang. Mengapa kita pinjam ataupun ambil yang Indonesia narasumber? Mengapa? Di mana jati diri kita? Dan mengapa kita nak guna TV Karma untuk usaha yang bersungguh-sungguh? Kita guna perkataan Melayu. Walaupun ia panjang sedikit, tidak mengapa. Sebab ini persoalan jati diri. Kalau bahasa Melayu, di mana Melayunya? Ini persoalannya. Jadi saya kira banyak yang tak kena ni dengan proses pembentukan negara bangsa kita ni. Pokoknya kita tidak ada jati diri. Kalau ada pun lemah sekali. Ya. Nah, itu dia, kita bisa saksikan persoalan bahasa Malaysia yang belum mendapatkan pengakuan sepenuhnya. Bahkan pejabat Malaysia pun mengambil istilah dari bahasa Indonesia. Jadi saya nak buat satu perbandingan Malaysia dan Indonesia. Apa yang membezakan kita dengan orang sebenarnya? Sebab kalau kita tengok di Indonesia, ini pandangan saya peribadilah, sebab bila saya pergi sana, saya pernah jumpa rakyat Indonesia yang merupakan Cina lah, kaum dia. Bila dia bercakap English memang fasih, tapi bila dia bercakap bahasa Indonesia tu, kalau saya tutup mata, saya tak tahu pun dia tu Cina. Jadi adakah kita belum sampai ke tahap itu lagi? Kita tak mungkin sampai ke tahap itu. Sebabnya kita di Malaysia ni, kita menggunakan petua yang tak sama dengan yang pakai di Indonesia itu untuk membentuk negara bangsa itu. Maknanya untuk melahirkan warga negara Indonesia itu, Indonesia menggunakan petua asimilasi. Sedangkan kita menggunakan integrasi. Jadi sudah tentu hasilannya dengan izin outcome-nya berbeza. Dan kita dapat lihat kan apa yang wujud di Indonesia dengan apa yang wujud di negara kita. Jadi itulah hasilannya. Iaitu asimilasi menghasilkan apa yang Azman lihat di Indonesia. Bukan Azman lihat lah. Warga dunia lihat di Indonesia. Dan yang di Malaysia, warga dunia pun dapat lihat apa yang wujud di Malaysia. Jadi itu dua hasilan daripada dua petua yang berbeza. So bila kita tengok bagaimana kita sebagai orang Malaysia mewakilkan diri kita di peringkat antarabangsa, berbanding dengan Indonesia, sebab ini saya buat saya punya pemantauan berdasarkan hanya kalau kita tengok movie saja, kita tengok filem. Bila mereka melihat orang Malaysia, mereka akan bercakap bahasa Inggeris. Tapi bila mereka melihat Indonesia, mereka seboleh-boleh nak bercakap bahasa Indonesia. Adakah ini menunjukkan identiti mereka jauh ke depan berbanding kita sebenarnya? Oh, sudah tentu. Identiti mereka jauh ke depan kerana jati diri yang diperlihatkan oleh mereka sendiri itu. Jadi itu sebab jati diri itu penting bagi kita juga, supaya orang dapat melihat kita dan juga menilai kita sebagai lebih tulen lah. Seperti yang mereka lakukan terhadap orang-orang Indonesia. Dan bagi saya itulah hasilan asimilasi yang cukup berjaya dalam hal penyatupaduan rakyat dan juga dalam hal proses pembentukan negara bangsa itu, dalam melahirkan
warga negara yang mutu kewarganegaraannya cukup tinggi dan terselah sekali. Jadi kalau kita dapat insafi perkara ini, saya kira nasi belum menjadi bubur. Dan kalau kita biarkan saja perkara ini berlaku, dan kalau pada ketika itu nasi sudah menjadi bubur, tak ada apa-apa yang dapat kita lakukan. Hanya kenang-kenangan seperti kita pernah dan selalu bangga bahasa Melayu lingua franca di seluruh Asia Tenggara pada abad ke-16. Nostalgia semata-mata. Nah, Sobat Maju, itulah kondisi bahasa Melayu Malaysia saat ini. Untuk isu bahasa Malaysia tampaknya memerlukan waktu cukup lama untuk diperbaiki, mengingat kurangnya apresiasi oleh masyarakatnya terhadap bahasa Melayu sendiri. Dan Profesor Teo Kok Siong juga berkata bahwa kondisi bahasa Melayu yang semakin kecil ke depan. Nah, bagaimana pendapat kalian?